saya cuma tak boleh jalan. Tapi kalau ada kursi roda ni, kursi roda ni umpama kaki saya. Kalau saya boleh bergerak, boleh kerja. At least something. Nama saya Sumaya binti Ghazali. Saya baru 4 bulan kerja Grab ni. Catatan saya dalam saintifik dipanggil cerebral palsy. Saya memang tak boleh jalan daripada sejak kecil, sejak lahir. Saya dilahirkan dalam keadaan sungsang. Biasanya orang keluar kepala dulu. Saya keluar kaki dulu. Apa yang orang saya ingin nak buat tapi saya tak boleh buat, orang lain nak buat saya tak boleh. Saya pun teringin nak mencari orang lain juga. Tapi saya kena terimalah juga kenyataan kan. Cabaran hujan. Kalau hujan leceh yang nak kena buka payung. Kalau angin kuat kencang, saya kena berlawan dengan angin ni. Angin tu tarik. Saya mesej ada orang tu yang cakap, sorry lah sebab saya sebenarnya bukan tak nak ni, sebab saya ni disabled sebenarnya. Jadi saya tak boleh nak agak ke apa saya sampai ke apa kan. Sebab takut apa traffic light tu lagi lambat lah. Tunggu bas lagi semua lambat, semua makan. Semua ikut perkiraan tu lah semua. Adik boleh sampai, it's okay. Baru dia orang cakap it's okay. Dulu saya kerja ofis, jari tak kuat. Jadi macam paper akan jatuh lah. Lepas tu nanti orang normal kita kurang sabar. Tahu lah orang life normal ni, dia kurang sabar kita kan. Saya cuba kerja ni sebab saya minat dengan kerja ni. Ni adalah satu macam satu kepuasan lah. Ada juga aku kegunaan aku pergi hantar makanan. Maknanya khidmat saya berguna lah pada masyarakat. Bila saya kerja ni, saya boleh juga belanja mak bapak saya makan. Dia tak kerja, so adik saya je kerja macam saya rasa macam tak guna lah. Saya tahu bukan senang nak jaga saya ni yang okay ni. Itu yang saya bersemangat, saya nak berdikari sendiri. Ada semua customer, kalau anda nampak nama saya Sumaya B tu, saya mohon kerjasama supaya anda bersabar sikit dan cuba memahami orang macam kita ni. Pergerakan kita yang agak slow, tapi saya cuba lah menghantar secepat mungkin lah. Thank you.